Dalam pada itu dalam bajet 2010 menurut jilid perbelanjaan kerajaan persekutuan belanjawan 2010 Kementerian Kewangan Negeri Pulau Pinang cuma diberi peruntukan sebanyak 118 juta ringgit bagi tahun 2008. Rejim pengurusan kewangan barisan nasional jelas tidak mengambil kira keperluan rakyat yang banyak mencarumkan cukai hasil yang membolehkan kerajaan persekutuan menjana projek-projek di seluruh Malaysia. Rejim pengurusan kewangan yang tidak seimbang ini harus dihentikan, Datuk yang, uh, yang dipetua, dengan satu rejim pengurusan kewangan yang adil saksama. Kalau tidak, rakyat Malaysia harus membawa satu rejim change di Putrajaya. Kalau ini satu Malaysia yang benar-benar demokrasi maka rakyat dan pencarum cukai negeri harus diberi layanan adil supaya kami dapat menentukan bagaimana pungutan hasil itu dapat disamaratakan untuk membawa nikmat kepada semua rakyat jelata. Oleh yang demikian, kami mengesyorkan proses mendemokrasikan ekonomi negara kita. Kerajaan persekutuan harus berhemat tinggi dan berani mengadakan satu perjanjian bertulis dengan semua kerajaan negeri supaya setiap negeri yang mengangkutai persekutuan Malaysia ini diberi authority dengan izin yang setimpal supaya pemulangan pungutan hasil yang telah dihakis daripada pencarum cukai negeri itu di disamaratakan. Kadar pemulangan pungutan hasil ini harus melebihi kadar yang tidak melebihi 5% yang diamalkan sekarang. Sejauh mana yang dibuktikan dalam laporan-laporan ekonomi dan juga jawapan yang telah dibentangkan dalam Dewan Rakyat. Dalam buat permulaan, kadar yang dicadangkan adalah sebanyak 20% daripada hasil jumlah pungutan hasil yang dibawa ke Putrajaya. Dengan berdasarkan pungutan hasil dari Pulau Pinang, purata sebanyak 2.5 bilion ringgit setahun, pemulangan pungutan hasil sebanyak 20% itu akan mendatangkan tambahan sumber kewangan sebanyak 500 juta ringgit untuk memanfaatkan rakyat Pulau Pinang. Datuk yang dipertua, saya ingin masuk kepada satu lagi uh, tajuknya iaitu mengenai politik pembangunan hasil minyak dan juga Terengganu Investment Authority. Semalam ribut sikit tentang wang ehsan uh, minyak untuk Kelantan. Saya nak cadangkan sedikit uh, sesuatu yang berkenaan dengan tajuk ini. Setelah diwujudkan pada bulan Mei 2009, beberapa kemudian Terengganu Investment Authority ataupun TIA lesap dan ia dijadikan satu Sovereign Wealth Fund SWF yang kini dikenali sebagai One Malaysia Development Fund yang dijadikan syarikat milikan tunggal kerajaan persekutuan yang bertanggungjawab terus kepada Kementerian Kewangan. Apa yang telah jadi sebenarnya tuan-tuan speaker. Ketika TIA ataupun Terengganu Investment Authority ditubuhkan, ia melibatkan modal permulaan sebanyak 11 bilion ringgit di mana 6 bilion ringgit dikumpulkan dengan secara menggadaikan ataupun mortgage dengan izin. Menggadaikan hasil minyak Terengganu masa akan datang future revenues potentials manakala bakinya 5 bilion ringgit dikumpul menerusi tanggungan hutang yang dijaminkan kerajaan persekutuan yakni keluaran bond misi tia ataupun satu malaysia development berhad ini, ialah untuk melabur dalam sektor-sektor tenaga real estate dan pelancongan Tuan Yang Dipertua, saya pohon supaya Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan dapat menjelaskan sama ada One Malaysia Development Berhad ini dapat diukur mengikut budgetary control dengan izin budgetary control yang utuh. Saya juga pohon Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan dapat memberi jaminan bahawa pulangan pelaburan One Malaysia Development Berhad ini dapat dinikmati rakyat jelata amnya dan rakyat Terengganu khususnya kerana anak watan Terengganu telah menggadaikan sebanyak 5 bilion ringgit daripada hasil minyak masa depan mereka semata-mata untuk menyusu dan menyohorkan omong-omong satu Malaysia. Tuan yang dipertua, saya sebagai ahli parlimen penggal pertama, saya mengalami kejutan budaya kejutan budaya ataupun culture shock dengan izin yang amat besar di mana para wakil rakyat dijadikan rubber stamp untuk menghalalkan perbelanjaan yang terlanjur berbanding apa yang telah dibajetkan. Contoh, kertas perintah 1 tahun 2009 ialah untuk mem membazirkan telah dipastikan lima hari mesyuarat supaya diluluskan bil bekalan tambahan sebanyak 15.3 bilion ringgit yang telah pun habis dibelanja pada tahun 2008. Belanja dulu kira, kira kemudian. Gejala overspending ini semakin meningkat dalam jangka masa yang singkat. Jumlah perbelanjaan terlanjur melebihi bajet asal adalah sebanyak 3 .3 5 bilion ringgit pada 2003. 5 tahun kemudian pada 2008 perbelanjaan terlanjur ini telah melonjak hampir 8 kali ganda kepada 24.7 bilion ringgit. Tuan Yang Dipertua, saya pohon agar amalan bil uh, tambahan bil bekalan tambahan yang mencecah jumlah sebesar ini tidak lagi diulang-ulangkan hingga menjadi punca defisit bajet dan ledakan hutang negara yang semakin keliling pinggang. Sekian. Saya pun tidak menyokong.